petang semalam antara pukul 5 hingga pukul 7, pihak polis diketuai oleh seorang ASP telah pun masuk ke dalam rumah Fahmi Reza dan telah merampas handphone dan laptop dia dan juga telah menahan Fahmi Reza. Beliau telah dibawa ke rumah seperti dimaklumkan rakan pihak saya pada hari ini. Dan Tuan Inspektor Nasir daripada unit terkelas Bukit Aman bukan pegawai penyiasat kes dan beliau telah memohon 4 hari reman untuk menahan Fahmi Reza. Namun begitu, setelah mendengar hujahan daripada dua-dua pihak, magistrate yang sana telah membenarkan hanya 1 hari sahaja reman, iaitu hari ini sahaja, dan dia akan berakhir pada 11 petang. Sebentar nanti pukul 12, Fahmi Reza akan dibawa untuk mengambil statement bersama dengan IO. Dan kemudian dia secara optimistik untuk kes ini akan diberi jamin polis dan dibebaskan. Selain daripada itu, anak buah kami telah berjanji akan memberi kerjasama penuh dengan siasatan pihak polis seperti yang beliau telah lakukan sebelum inilah. Dan tiada masalah. Pihak IO pun telah membuat kerja secara profesional dan kami mengucapkan terima kasih kepada pihak PDRM kerana memberi layanan yang profesional. Okey, saya ada statement dari Fahmi sini ya. Saya akan baca nanti, saya akan tunjukkan. Okey, ini dari Fahmi sendiri. Di statement, dalam negara di mana seorang pereka grafik disensor, ditangkap dan dilokap untuk karya seninya adalah amat penting untuk ekspresi kreatif ini. Parodi dan satira sebagai satu bentuk protes terus diamalkan dan terus dipertahankan. So this is Fahmi's own words. So agak-agak, what time he will be released this evening? The statement will be taken at 12 o'clock. Okay. And we hope by evening, the latest by 6, he should be released. Here, in Taiwan. The IO in charge Inspector Nasir is based in Bukit Aman, but unit kelas. After siasatan kerana suspek disimpan di sini, IO akan datang sini untuk membuat siasatan. Hanya 3 alasan dalam permohonan reman telah diberikan oleh inspektor, iaitu ambil gambar, cap jari dan statement. Dan tujuan kami adalah ketiga-tiganya boleh dibuat dalam sejam, 2 jam sahajalah. Dan IO did not add anything further to that other than the fact that this case involves the VIP and the person of offense to the country. So we won't go into facts about that. We are only here today in regards to the remand. And remand is granted only one day only. So I think...